Okey, kita hari ni kat Tanjung Karang. Ah, trip kita dengan Tekong Wawi. Harap rezeki lah. Kita loading barang dulu. Kita update lain lah, kat atas titik. Okey, hari ni trip kita Tanjung Karang dengan Tekong Wawi. Kita punya sifu, I order. Ni kita punya lady. Ni kita punya Abang Azli. Kita punya Aiman. Hai. Ah, tu kita punya master, Angah. Itu adik Azli. Ah, ni kita punya sipu Kimi. Sipu. Sah ni kita punya Tekong. Bang Farizal. Ya, Bang Wik. Alah, tahulah kita top-top jangan ambil gambar tadi sangat. Jom, kita jumpa kat spot. Dia jadi viral lah. Okey, ke spot kita. Okay. Satu. Ya, okay, apa? Satu setengah? Ha? Satu setengah? Ringan? Ringan. Oh, kena potong ke? Tidak. Kena potong. Kena potong ah? Tak tahu hilang ah. Ni ah. Ah, mana ada ji. Kurang ajar LHDN. Ah. Bukan melai. Ah, olo. Tidak. Tidak. Terima kasih.
Oh. Ya, dekat dah, nampak dah. Perut sudah ke atas. Oh, kerapu. Oh. Tu dia. Oh. Tu dia, abang kerapu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya. Rezeki. Ya. Nak le. Pangku. Pusing ikan sikit. Ah, okey tu bang. Okey. Ya. Bapak kena. Ya, rok ang. Rok ang. Ni tengah rakam. Oh, rakam. Jenak. Ya. Jangan tengok body.
Jenak. Tak sangat kot dia. Tak leader betul. Ya naik dah. GT. Jenak. Saiz besar. Naik makan tu. Jenak besar. Saiz nak besar tu. Kena melintang. Ah ni apa tenggiri madu. Cek. Bagi terus naik up ya. Oh, yang baik. Yang benar, barakuda. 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 Iyalah, ada lesen barakuda. Lesen sudah? Ah, racing kau. Okey, jom cari lagi. Dua orang sudah mentap. Kita punya tikung. Kita bagi ni. Lek. Dah buat aku. Oh, lalu. Ha? Ni lalu naik. Bapak, jangan gambar. Relax. Apa tu? Jauh je. Hei, kawan nak rakyat kalau ni bulat mana bukan bulat tangan. Ada dah matah hari tua. Wow, mantan weh, mantan. Mana handphone ni? Mana handphone ni, Man? Oh, mana rekam? Bukan, tadi bagi ni. Ke depan tu. Ada tak? Ada. Ayol tak itu. Oh, Jek je lah. Jek. Boleh tolong ya? Nanti lu. Jauh. Belah dibelai lagi. Kan kena belai. Sat, baik. Tu. Ini seorang lagi dengan perentak. Saya Man. Man. Besar-besar ni Man, tadi Man kau punya tu. Lagi besar. Dan lagi besar. Tak boleh nak tahu lah. Dia bila pump sepul tak jalan. Ada. Oh, lunak. Nampaklah. Dapat. Jack, terus. Naik. Bagi ni. Okey. Oh, ya ni paling padu. Geng. Hoi, jenah. Hoi. Padu. Jom. Alah, ikan kot dia tahun ni. Come on.
Sotong. Alamak, macu lah. Jangan, jangan, jangan. Nampak lah. Wah. Mambang, mambang. Dua cadak lah. Ngabang. Dua cadak. Memang dia saja. Wah. Sedap meh. Sedap meh. Sedap meh. Kan ambil tebing-tebing lah. Air dah sendur. Fuuuuh, track sotong. Imaginasi. Kita punya master Ayah Honda Pudu sedang berasi. Jadi kesana ayah jangan kita leka dengan apa yang kita dapat. Dah. Eh, kanan membalas ni. Macam bila aku nak balas kat tengah ni? Aduh. Allahuakbar. Tak ada bunyi. Angkut. Alah, dia tipu ya ayah. Budak ni kuat tipu. Belah takut tadi tu. Besar tu. Ayah dengan teknik-tekniknya. Teknik merohu. Oh, dalam makan dah tak kan? Eh. Macam tadi. Macam tadi. Putih, Man. Tak ada. Dah okey tu, dah okey tu. Layan je. Ini direct keluar ah. Kecil sikit daripada Ford Ranger. Tidak je. Masa tu, bang, masa turun tu kau jangan kedua tau. Dia sama rata. Ah. Jangan bagi kedua. Kau kena sikit, boleh terbuka. Oh, dia joss. Okay. Double digi tu. Lambat. Habis hodak. Hodak. Hodak, Man. Tapi saya okey lah, Man. 4 minit dah, Man. Kata besar sangat, tak juga, tapi okey lah. Cukup-cukup makan lah. Mula nak tiga rasa kita. Rasa salah pada. Kapu cara ambil. Hotel. Hotel besar ni besar motor lah. Nut. Kalau kau mention nama, aduh. Dah kena censor dah nanti. Mana chaser? Ha, nampak dah tu. Gaya panjang elok ah. Berkilat eh. Kilat eh. GT. Macam badan ke? GT. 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 Tali ada satu-satu tali kena tu. Oh, GT. Pantai badan ke? Patutlah berat pantai badan. Berlawan ke? Aduh, tak ti mancing dekat, tak ti mancing, orang mancing kok. Dia pantai badan. Patutlah. Kan? Mancing kok mulut. Tarik tali member lagi. Mau tak berat? Aduh. Oh, itulah. Jap. Jap. Okey, ni ayah punya hasil. Aduh, kena badan. Patutlah berat. Ha, patutlah berat. Ha.
Ramadan. Okey okey okey. Di mana kita macam ni weh? Hai. Cari gi. Ada ketuk ketuk. Hah? Ya ada nyek lah. Kecil ni. Tu. Alhamdulillah. Totoy. Man, ni ikan man. Oh, ini bawa ikan mah. Bikit. Masuk mulut, bukan jangkuk ekor. Alhamdulillah. Dah minit baru dia nak makan. Sayang. Mana lagi gerik dia? Eh, habis ya. Dah dah. Man, ni kamu man. GT. GT. Gedik, gedik. Gedik. Ha, GT ya tu. Oh, jenak. Okey lah tu. Hmm, tanda-tanda. Ayah dah senyum. Walaupun saya selipar. Tengok dia jolok kita tu. Terakam dia ada jolok kita. Sampai dah JT. Korea.
Apa dia kibu keria lagi? Dia memang. Okay, selesai trip kita untuk hari ni. Ini jasa kita. Bukan dari sana lah. Murah kan? Tak mesti ambil jenak ni. Apa? Kerapu dia pun okey kan? Nanti kita repeat balik. Okay, ciao. Ya, tu potong. Potong dua orang. Organizer lah uruskan. Organizer uruskan.